Yang hormat Dato' Ahmad Azhar Othman, DIMP atau lebih dikenali sebagai AWI, dilahirkan pada 24 November 1968, ialah penyanyi, pemuzik dan pelakon lelaki Malaysia. Beliau terkenal sebagai penyanyi utama kumpulan Wings. Di usia 55 tahun, sebagaimana maklum, Dato' AWI telah 3 kali berkahwin dengan 3 wanita cantik. Ketiga-tiga isteri beliau juga dari latar belakang kerjaya yang berbeza. Jika korang masih baru di channel kami, jom ramai tekan subscribe dan like sebagai tanda sokongan. Perkahwinan pertama AWI adalah dengan Arni Nazira, juga seorang penyanyi, pada 10 Disember 1998. Dan mereka dikurniakan 2 orang cahaya mata perempuan, iaitu Puteri Alia Antasha yang dilahirkan pada 12 September tahun 2000 dan Puteri Alifa Antasha dilahirkan pada 11 November 2002. Tetapi malangnya pada 17 September 2006, Arni telah membuat tuntutan cerai selepas terbongkarnya perkahwinan kedua AWI yang dilangsungkan secara rahsia di Thailand. AWI mendapat hak penjagaan ke atas anak-anaknya. Isteri kedua AWI ialah Rosanna Misbun, adik kepada pelakon popular Haliza Misbun. Pada 16 Oktober 2006, AWI dan Arni sah bercerai dengan talak satu di Mahkamah Rendah Syariah Kuantan, Pahang, di hadapan Hakim Syari Abdul Wahid Mak Ali. Bersama Rosanna pula, AWI telah dikurniakan 3 orang lagi cahaya mata, iaitu Putra Ahmad Merah, dilahirkan pada 5 April 2007, Putra Ahmad Rezki dilahirkan pada 8 Ogos 2008 dan Puteri Kasih Antasha yang dilahirkan pada 19 April 2010. Pada 1 November 2014, talak antara penyanyi AWI dan Rosanna Misbun gugur selepas Rosanna berjaya mendapatkan tuntutan fasa secara taklik daripada Pejabat Majlis Agama Islam Songkhla, Thailand. Pada 7 Oktober 2016, AWI sekali lagi mendirikan rumah tangga bersama Sharifah Lediana Said Samsudin. Beliau dikurniakan anak keenam pada 12 November 2020.